Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi kepada anda. Kita kembali bersama untuk pertemuan di Aspirasi 10.1. Hari ini, hari Jumaat. Salam Sayyidul Ayam penghulu segala hari. Masih lagi kita nak bawakan kepada anda kuliah kita, rancangan kita iaitu dalam rancangan Tadabur. Nak sama-sama hayati lagi pengajian isi kandungan Al-Quran. Okay? Anda boleh sama-sama tonton sekarang di YouTube Ikim dan juga di Facebook okey dan kita nak sama-sama mendengarkan perkongsian dengan tetamu kita yang dah pun berada di talian mengalu-alukan kehadiran Al Fadil Ustaz Muhammad Syari Abdul Rahman Assalamualaikum Ustaz Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Ustaz Syafiq Masya-Allah apa khabar kita Ustaz Alhamdulillah Syukur ya Allah Ustaz terima kasih Selamat walaupun ya. di mana saja berada tapi <laughs> orang kata kita punya kuliah jalan seperti biasa kan Ustaz kelas kita berlangsung hmm. seperti biasa syukur dan Ustaz kali ini kita nak teruskan lagi dengan pengajian kita Tadabur Surah Al-Kahfi di mana fokus kita adalah berkaitan menuju akhir zaman okay? menerusi ayat 105 hingga 108 jadi jom Ustaz kita mulakan untuk sesi Tadabur kita pada kali ini. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada Ustaz Syafiq Allah. selaku Allah. penerbit segmen Tadabur Ustaz. dan seluruh para pendengar setia segmen Tadabur di hari Jumaat yang diberkati pada bulan yang diberkati Ramadan Al-Mubarak dan menuju uh, mengenang peristiwa yang penuh keberkatan iaitulah Uh, mengenang peristiwa uh, nuzul al-Quran dan juga peperangan Badar yang kita sedia maklum uh, para ulama menyatakan terjadi pada 17 Ramadan al-Mubarak dan kita bahkan memasuki malam ke-17 malam ini dan dan sesiapa yang membaca al-Quran satu juzuk satu hari dalam bulan Ramadan barangkali malam ini mereka akan masuk ke dalam juzuk yang ke-17 alhamdulillahirabbil Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa barikul salim. Kita akan bersama dengan babak-babak uh, terakhir dalam surah Al-Kahfi. Kita sudah pejam celik-pejam celik berada pada siri yang sudah 34 ataupun sudah 34 minggu. Kita bersama dengan surah tu Al-Kahfi. Dan ayat yang bakal kita lalui adalah ayat 105 dan ayat 106 hinggalah kepada ayat 108. Ayat 106 tentang orang-orang uh, kafir dan ayat 107, ayat 108 tentang orang-orang mukmin. Jadi tuan-tuan nampak susunan ayat-ayat ini menunjukkan ada cerita kemusnahan orang kafir di hari akhirat dan ada cerita kemenangan orang mukmin di akhirat. Tetapi kadang-kadang kan Allah menjadikan menang kalah ini tidak perlu tunggu akhirat. Di dunia pun Allah jadikan ia berlaku terpampang depan mata kita untuk kita mengakui bahawasanya uh, kebenaran itu ya sifatnya tinggi dan kebatilan itu sifatnya rendah. Apa yang saya maksudkan adalah perang badar yang ya, alang-alang kita nak memasuki separuh masa yang kedua Ramadhan, memasuki peristiwa mengenang Nuzul Al-Quran dan mengenang peristiwa Badar Al-Kubra, kita, kita perlu ingat bahawasanya uh, peristiwa peperangan Badar ini adalah peristiwa kemenangan uh, pasukan kebenaran walaupun kerdil ke atas pasukan kebatilan walaupun nampak kuat dan ramai. Jadi semoga uh, kita semua dapat jawapan. Mengapa agaknya Allah mentakdirkan perang badar terjadi dalam bulan Ramadan? Ini tanda soal yang semua kena berfikir dengan saya sekarang. Dalam banyak-banyak bulan, mengapa bulan uh, berlapar berdahaga terjadinya perang badar? Kenapa terjadi perang badar ini ketika para sahabat Ustaz Syafiq ya, baru kali pertama berjinak-jinak. Ya, hmm. kalau dalam metafora baby ni, hmm. baru nak merangkak, yeah. baru yeah. nak berjinak, baru nak bertatih. Oh, yeah. macam ni rupanya puasa dari terbit hingga terbenam matahari. Tiba-tiba yeah. 16 hari berpuasa, mereka terpaksa bertembung ya dengan ahli keluarga sendiri dalam peperangan yang tidak pun dirancang daripada awan iaitulah peperangan badar. Jadi mari kita berfikir sama-sama mengapa agaknya Allah Subhanahu Wa Taala mentakdirkan badar ini terjadi dalam bulan Ramadan tahun yang kedua Hijrah. Jadi kita akan mendapati ya pada pandangan uh, saya sendiri Allah nak tunjukkan kepada kita yang masuk bulan Ramadan benchmark model graduan Ramadan. Orang yang masuk madrasah Ramadan, universiti Ramadan kalau kita boleh namakan begitu. Kita pun masuk universiti, kita tidak mahu sekadar taat dan patuh pada peraturan. Kita nak tengoklah juga apa implikasi kalau saya taat dan patuh pada peraturan. Ada ke graduan universiti yang luar biasa kerana taat dan patuh pada peraturan? Lalu kita akan diberitahu dalam peperangan badar. 313 itulah benchmark. Model manusia yang melalui Ramadan. Bukanlah maksud saya model manusia yang berlapar berdahaga tetapi menang peperangan. Ya, kerana kita diberitahu oleh uh, asar uh, dan hadis bahawasanya para sahabat dibenarkan berbuka untuk memperolehi tenaga bagi bertembung dengan Abu Jahad dan seribu barat tentera. Jadi bukanlah teladan itu pada mereka berlapar berdahaga ketika berperang dalam bulan Ramadan kerana akhirnya mereka berbuka. Tetapi teladan yang paling penting adalah kesan daripada Al-Quran dihayati. Maka 313 adalah model manusia yang terkesan dengan ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Ta'ala yakni Al-Quran. Sehingga cinta mereka kepada akhirat mengatasi cinta mereka kepada dunia. Cinta mereka untuk liqa bertemu dengan Allah lebih besar daripada cinta mereka nak bertemu dengan ahli keluarga. Perang tak ready Ustaz Syafiq. Asalnya nak nak pergi ambush kafilah Abu Sufyan. Tiba-tiba arahan mengejut dari Allah dan Rasulnya tidak pergi pada Abu Sufyan, dengan nilai harta dikatakan hampir RM dalam RM40 juta tiba-tiba kena beralih kepada bukan 40 orang Pak Gad Abu Sufyan terpaksa beralih kepada 1000 orang tentera lengkap bersenjata kalau kita duduk ke tempat para sahabat masa lah kita akan melafazkan alamak ataupun aduhai kenapa aku kenapa tidak orang lain kenapa sekarang kenapa tidak waktu lain i am not ready Aku tak ready semua benda ni. Jadi, para sahabat, walaupun mereka pada awalnya uh, tidak uh, senang dengan arahan ini, tetapi kesan Al-Quran yang turun dalam bulan Ramadhan, Syahrul Ramadhan, Allah nak tunjuk benchmark. Orang yang masuk Ramadhan, lapar dahaga hanyalah proses. Lapar dahaga menambat syahwat, hanyalah proses. Makan minum, Hanyalah simboli. Tetapi matlamat akhirnya adalah engkau taat kepada perintah Allah seperti pergi pada Abu Jahat. Inilah takbir. Inilah falsafah takbir. Kalau ikut hati dan hawa nafsu, takkan nak pergi pada kematian. Kita 313, mana yang cukup nak tibai 1000 orang? Yeah. Tak, tak logik. Takkan ya. pergi pada kematian. Tak logik. Uh -huh nampak Eko sangat dah. Mm, dua ekor kuda depa 200 Banyak. ekor kuda <laughs> Jadi Allah Allah Allah. Bagaimana ini akan beroleh kemenangan? Tetapi para yeah. sahabat mereka bertakbir Yakin. dalam erti kata yang sebenar. Yakin, Yakin. tak payah tunggu satu syawah nak Yakin. menghadapi perang badar. Mereka menguatkan hmm. hati mereka sebab mereka tak sempat berwasiat pun pada family. Family memang dah tahu Cik Abang akan balik semula Sebab sekadar ambush Abu Sufian Tetapi tak sempat tinggalkan wasiat Sebab pergi ke medan perang Artinya salah satu daripada Dua akan terjadi Sama ada hidup sebagai pemenang Atau mati sebagai syuadab yeah. Jadi para sahabat Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Mereka mendahulukan kemahuan Allah Iaitulah nah. Allah mahu melenyap dan memusnahkan Dabir Al-Kafirin Otai-otai gangster-gangster yang paling kaki sepak, kaki terajang orang kat Mekah dahulu Allah nah. punya perancangan Bukan kamu tak Abu Sufyan Aku punya perancangan, kamu kena bertakbir, kamu kena besarkan perancangan aku Pergi pada Abu Jahal, aku ada perancangan untuk musnahkan mereka Jadi membesarkan Allah lebih daripada kemahuan awan nafsu kita sendiri. Jadi tuan-tuan ini kesan daripada al-Quran yang dibaca oleh para sahabat. Ya, bila mereka membaca satu ayat seperti ayat tentang kemahuan Allah, maka mereka akan kata saya akan tinggalkan kemahuan saya. Inilah puasa yang sebenar. Pukul 6 petang walaupun rezeki ada depan mata, saya akan dahulukan kemahuan Allah walaupun kemahuan saya sangat dahaga dan lapar kepada makanan yang terhidang pada 6 petang tetapi kerana kemahuan Allah ia tidak dibenarkan lagi pada waktu ini maka kita mendahulukan kemahuan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ayat yang saya nak kongsi dengan tuan puan sekalian sekalian memang cerita tentang orang kafir dengan sifat-sifat yang telah saya hurai dalam siri-sirinya lepas mereka seumpama Ya'juj dan Majuj mereka ini ganas membawa kerosakan ke atas muka bumi. Dan kerosakan yang paling besar adalah kerosakan atas nama agama. Mereka menisbahkan kezaliman kepada manusia dengan agama. Konon yang membunuh orang itu, membunuh penduduk ini adalah suruhan Tuhan. Ini adalah kebiadapan, ya? kefahaman ajaran sesat. Ya? Seperti uh, ajaran uh, Nasrani contohnya pada eh uh, Hollywood bolehnya berperang dan membunuh uh, orang itu dan orang ini hanya kerana ia suruhan daripada Tuhan. Jadi kita telah kupas dalam siri yang lepas ciri-ciri orang kafir. Namun dalam ayat yang selanjutnya ini ada perincian. Allah memperincikan lagi sifat-sifat mereka ini. A'udzubillahi minasyaitanirrajim ulaika alladhina kafaru bi ayati rabbihim mereka lah orang-orang yang kufur dengan ayat-ayat Tuhan mereka waliqaihi dan kufur kepada detik pertemuan dengan Tuhan fahabitat a'maluhum lalu digugurkan segala amalan-amalan mereka fala nuqim lahum yawmal qiyamati wazna maka akibatnya kami tidak akan memberi kesebarang timbangan untuk menilai amalan mereka pada hari kiamat kelak. Dhalika jazauhum jahannam. Dhalika jazauhum jahannamu bima kafaru. Mereka yang bersifat demikian, balasannya adalah neraka jahannam. Disebabkan mereka kufur dan ingkar. Wattakhadu ayati wa rusuli huzwa. Dan mereka pula menjadikan ayat-ayatku dan rasul-rasulku sebagai bahan ejekan. Kemudian kita lihat ayat seterusnya mengenai orang-orang mukmin. Semoga kita tergolong daripada mereka yang Allah ceritakan pada ayat ini. Innal ladina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Sesungguhnya orang-orang yang beriman dan beramal saleh. Ya, disediakan bagi mereka syurga-syurga Firdaus -syurga sebagai tempat bertamu yang serba mewah. Khalidina fiha la yabghuna anha halwala. Mereka kekal di dalamnya dan tidak ingin berpindah sama sekali daripadanya. Ada beberapa pelajaran, tengoklah kalau dapat lima, kita dapat lima, dapat tiga pun tak apa. Nombor satu, besarkan makna Allah berfirman kita sering cakap firman. Ustazah cakap Allah berfirman. Pentaskirah cakap Allah berfirman. DJ bercakap Allah berfirman. Saya bercakap Allah berfirman. Kadang-kadang kita ni Ustaz Syafiq tak ada perasaan pun. Okey okay. Allah berfirman. Sama dengan orang lain bercakap. Ya. Macam tak ada satu perasaan melainkan ia hanya quote. Tahu kan quote macam hmm. berkata Abraham Lincoln, berkata Alexander, berkata hmm. Aristotle. Kita sama tarafkan kata-kata Allah dengan kata-kata sarjana. Ya. Sedangkan bila kita dengar ada ulama, ada pendakwa, hatta sesiapa sekalipun berkata Allah hmm. berfirman. Kita kena hadirkan perasaan seumpama... So, ini satu titah perintah yang berat. Mm. Mm. Mesti beri perhatian. Tuan-tuan, kita ni kekadang di zaman semua ilmu, teknologi, maklumat di ujung jari, kita scroll baca, scroll baca status, scroll baca Twitter orang. Kekadang kerana terlalu asyik dan uh, ketagih, kita yeah. jadi tak beri penghargaan dah. Kita dah tidak hargai dah statement-statement yang lalu tu. Sekadar baca je. Lalu Betul. kita merasakan Allah berfirman macam tu juga. Kita scroll, kita dengar, masuk telinga kanan, keluar telinga kiri, tak ada sebarang perasaan, kita scroll lagi, kita scroll lagi. Sama level, sama tahap firman Allah dengan bicara orang lain. Yeah. Ayat yang kita lalui tadi, rakan-rakan uh, Ustaz Syafiq, Allah ya. berbicara tentang ulaiikal ladzina kafaru bi ayati rabbihim Mereka yang kufur dengan ayat Tuhan mereka sendiri. Usah kita pergi kepada orang-orang kafir di luar sana. Kita kena risau hmm. dengan diri kita yang boleh berlaku penyakit kufur, tidak menghargai ayat-ayat Tuhan, langsung hmm. tidak ada perasaan. Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim tak ada langsung perasaan membesarkan kalam Tuhan. Lihat hmm. ya, saja masuk khutbah Jumaat khatib ya, walaupun kita tahu kadang membaca teks itu membosankan tetapi yang dibacakan adalah firman Allah. So tuan-tuan, bila -tuan, dengar saja ada orang kata firman Allah Subhanahu Wa Taala, anda kena pay attention. Pernah tak uh, Ustaz Syafiq terima surat hmm. dengan logo uh, polis ke oh, <laughs> kan okay. uh, LHDN ke oh, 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 jadi. dia punya perasaan right. tu kan dia punya Rasa perasaan berdeboh <laughs> ay apa benda kali apa ni apa pulak ni pada aku, aku aku nak lagi mana ada saman tu ah. ha ah. okay. tu saya nak menggambarkan betapa, tak samanya surat dengan logo tertentu ini dengan surat kita terima daripada Shopee ke apa kan kita order barang ah. yeah, kita yeah. boleh tunda nak buka bila surat daripada kawan-kawan tetapi yeah. kalau surat daripada pihak berkuasa, pihak atasan, kita akan membaca dengan penuh ketakutan. Hmm. Itu hanyalah perumpamaan sahaja, tuan-tuan, bila kita membaca Al-Quran ataupun mendengar Allah berfirman. Supaya kita tidak tergolong dari kalangan mereka yang kufur dengan ayat-ayat Allah SWT tanpa kita sedari. Itu nombor satu. B nombor satu, besarkan makna Allah berfirman. Yang kedua banyak amalan namun sia-sia. Banyak amalan. Tapi Allah tak timbang. Ini diceritakan pada ayat 105 tadi. Apa maksud? Fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Kami tak timbang pun amalan diorang. Siapa diorang? Ya Allah tak timbang amalan. Diorang adalah ayat 104, ayat sebelumnya yang bila dia melakukan sesuatu kebaikan pada firasatnya itu kebaikan tetapi di sisi Allah ia adalah keburukan mereka menyangka ia hanya prasangka mereka terpedaya dengan prasangka mereka wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sunan ketika Allah membenci mereka punya amalan mereka kekal menyatakan dan beranggapan ini adalah kebaikan amalan ini penuh dengan kebaikan. Allah tak suka amalan itu kerana barangkali syirik, barangkali khurafat, barangkali bedah. Tetapi bagi beliau, bagi para pendeta ini ataupun bagi segelintir agamawan yang membawa ajaran sesat ini, mereka merasakan ini adalah kebaikan sebab ramai orang suka. Ramai orang suka apa yang saya buat. Ramai orang suka belum tentu Allah suka. Ramai orang puji, belum tentu itu tanda amalan kamu diterima Tuhan. So, jangan terpedaya dengan followers. Jangan terpedaya dengan like, dengan view, dengan komen. Baguslah apa yang awak buat. Baguslah apa yang awak buat. Segelintir kita mungkin merasakan, ramai orang puji apa saya buat. So, di mana salah apa yang saya buat? Surah Al-Kahfi, Qayyiman dia menegakkan kebenaran tanpa kamu terikut-ikut dengan apa kata orang. Kamu kena bersama dengan kebenaran daripada Al-Quran wala kamu sendirian dan tidak mendapat sokongan. Jadi segelintir orang dia menyangka banyak kebaikan dia buat kerana puji-pujian orang mendapat liputan yang besar view-nya bukan dua tiga orang yang ucap tahniah dan terima kasih bukan segelintir tetapi di akhirat, Allah kata Kau ingat aku nak timbang kau punya amalan? Aku tak timbang Duka ceritanya, aku tak timbang Amalan kau. Sebab apa tak timbang? Sebab tak ada nilai Tuan-tuan, debu Boleh timbang Debu Debu tak ada timbang Sebab Halus, dia akan terbang, eh. Ustaz Jafik <laughs> Dia akan terbang yeah. Kita menyapu, kita nampak debu-debu terbang Mana ada Ukuran kepada debu Ya yeah. Gerun dengan ayat ni sebenarnya dalam surah uh, hmm. Al-Furqan uh, saya ingat saya Allah menyebut uh, tafsiran lain kepada ayat 105 ini wa qadimna ila ma 'amilu min 'amal faj'alnahu haba'an mereka menyangka amalan mereka banyak tapi hari akhirat liqa kita bertemu dengan Allah Allah mengatakan amalan kamu banyak ya di dunia kamu sangka amalan kamu banyak kat dunia. Ramai orang puji kamu kerana amalan kamu banyak di dunia. Mari aku tunjuk hari ni. Semuanya debu sahaja. Bila debu aku tak, Allah Allah. tak timbang. Terbang, terbang. Tak, saya, tak boleh nak tak, timbang. Terbang macam ni. Tak boleh nak timbang. Sia-sia ya, eh. Allah Akbar. Itu yang kedua. Ya, Sebenarnya gerun ayat 105 ya. ini. Akhir sekali lah tuan-tuan. Uh -huh. Kita pergi kepada cerita tentang uh, syurga. Yeah. Di mana sesiapa yang membaca surah Al-Kahfi akan beroleh uh, kelegaan kerana uh, bosan. <laughs> Ini B yang ketiga. Hmm. Kalau B yang kedua tadi, uh, kita bercakap tentang banyak amalan tetapi sia-sia. Yang ni adalah bosan adalah makhluk yang dihalau keluar daripada syurga. Tuan-tuan <laughs> nah. pernah ke rasa bosan? Allah ciptakan bosan semasa kita di dunia supaya bila kita rasa bosan, kita ingat syurga sebab apa? kalau kita tak pernah rasa bosan, kita tak akan dapat hargai syurga yang tidak ada makhluk bernama bosan Allah. kita lawan kepada bosan apa Ustaz Syafiq? <laughs> raj, mungkin terisi ya, eh. terisi terisi, teruja, eh, teruja hmm. tengok anak-anak kita, hari pertama datang hotel, hari pertama hmm. pergi playground tengok hmm. anak kita dapat hadiah birthday muka dia bukan muka bosanlah ya yeah, ha, happy tapi, seronok hmm. ha tapi kalau dia tengok hadiah birthday dia yang 5 tahun lepas hmm, hmm tu centuilah <laughs> itulah lawan itulah lawan kepada syurga tuan-tuan <laughs> <namanya Yeah. botan. laughs> duduk kat syurga ni walaupun Allah. dah 5 tahun uh, dah 5 tahun ahli syurga dia memang akan kata dalam hati saya tak nak keluar daripada tempat ni Anak kita main playground, tak sampai 2 jam. Papa lapar, boleh tak keluar? Dia dah mula rasa bosan duduk di playground yang pada awalnya 2 jam lepas. Allah Allah. Seronoknya, seronoknya. <laughs> Tetapi manusia dan bosan di dunia tidak boleh dipisahkan. Yeah. Memang isteri kita excited, kita nak hadiahkan hadiah hari lahir dalam satu bungkusan. Hmm. tapi manusia memang begitu dia teruja ketika tidak mengetahui apa yang bakal diberikan tetapi selepas diberikan untuk beberapa lama maka dia mula mengintai yang lebih baik daripada itu yeah. iPhone kita ni ya yeah, <laughs> iPhone yang dah kita rasa sebab nak lama-lama betul tak <laughs> iPhone kita ni iPhone 14 sekarang hmm tak ada sebab nak tengok lama-lama. Tapi masa mula-mula beli dulu ho, huh. dua saat tahun, tahun lepas jaga-jaga jaga, kan? kan. Kita sampai tak boleh tidur tu. Allah Allah <laughs> Kerana Allah. Kerana mengigau, bermimpi nak oh, nak sangat nak sangat iPhone tu. Kebetulan Allah. iPhone yang sedang digunakan iPhone 7. So ini double double upgrade. Tapi hmm. at the end of the day, bosan tu datang pada kita. Itulah sebab dunia Yeah. Allah jadikan makhluk bosan. Tetapi di syurga khalidina fiha la yabghuna anha hawlan. Apabila seseorang itu masuk ke dalam syurga firdaus Allah majanna minhum, Allah jadikan setiap ahli syurga mereka tidak ingin untuk keluar daripada syurga sebab mereka sentiasa mendapati ada hmm. kelainan ada keterujaan, ada keseronokan, sentiasa ada majlis keramaian, sentiasa ada makan minum luar biasa, kenderaan luar biasa, pakaian luar biasa, mentor, orang-orang, VIP, -orang, toko yang menyebabkan, always ada program. Jadi syurga yang Allah subhanahu wa ta'ala ciptakan adalah dengan satu sifat di mana kita akan sentiasa ada menerima sesuatu yang lebih baik daripada sebelumnya. Ingat betul-betul. Syurga adalah tempat di mana tuan-tuan akan sentiasa terima setiap minit. Wah. Setiap minit. Sebab tu ahli syurga tak tidur. Sebab dia akan terima hmm. sesuatu yang dia akan kata, Wow! Allah! Tak ada apa tak akan berlaku ahli syurga kata, ah, Saya macam tak perlu benda ni. Hmm. Saya tak perlu benda ni. Dia tak akan berlaku macam tu. Kita kadang-kadang hmm. kawan ada jam tangan tapi kita dah ada jam tangan. Ah ha, dia takkan yeah. berlaku macam tu dalam syurga. Jadi inilah nah. uh, cerita uh, ahli syurga Firdaus dalam surah Al-Kahfi. Mudah-mudahan kita lakukan amalan pemuda Al-Kahfi iaitulah berdakwah untuk masuk ke syurga Firdaus. Kita lakukan amalan Nabi Musa menuntut ilmu untuk kita masuk ke syurga Firdaus. Kita jadikan amalan Zulkarnain menyebarkan kebajikan untuk masuk ke syurga firdaus wallahu alam. Allah Allah Rabbi masya-Allah banyak kita belajar kan ustaz berkaitan dengan uh, surah ini surah Al-Kafir ayat 105 hingga ayat 108 sempat kita catat tadi iaitu di mana kita belajar besarkan makna seruan Allah banyakkan am banyak amalan tapi sia-sia itu satu pengajaran tu hmm. tak nak macam hmm. tu okey dan juga Uh, bosan itu makhluk yang dihalau keluar dari syurga maksudnya dekat syurga nanti sentiasa kita akan terisi jadi kita sama-samalah uh, buat bersungguh-sungguh di atas dunia ini untuk melakukan kebaikan seperti apa yang Allah berikan seruan di situ. Sama-sama kita rasa begitu uh, risau takut kan, dengan bila Allah seru saja, terus kita buat. Itu sangat penting apabila kita dapat mesej di situ. Terima kasih Ustaz Syari atas perkongsiannya. InsyaAllah kita akan jumpa lagi untuk pertemuan dan juga siaran yang akan datang. Ustaz, jaga diri di sana Ustaz. Semoga Allah Baru memberkati Ustaz. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Alhamdulillah. Terima kasih juga kepada sahabat-sahabat rakan-rakan kita yang terus ikuti dalam boleh bicara kita pada waktu ini dan teruskan kekal bersama IKIM sebab banyak lagi perkongsian selepas ni hanya di IKIM, Inspirasi Inforia Islami.